kalau tak pegang mazhab jadi wahabi. Tuan-tuan, tuan-tuan mazhab apa? Oh, tuan-tuan mazhab apa? Tuan-tuan mazhab apa? Syafi. Betul Baik, tentang masalah mazhab. Tak payah kita nak tekak tentang mazhab. Tak payah. Betul. Mazhab Ali sunnah Wal Jamaah adalah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Berjumpa lagi dengan saya Meriak TV Oke apa kabar hari ini Merubahkan kabar daripada anda semuanya Semoga kabarnya baik-baik saja Oke teman-teman ya Seperti biasa Jom di video kali ini kita mengaji lagi Mengaji kepada dua ustaz di Malaysia Ada Dr. Rozaimi Dan juga ada Ustaz Kazim Elias teman-teman ya membahas tentang bermazhab adakah ia itu wajib atau tidak teman-teman dia -teman. dan ini dr Zemi ini tidak bermazhab teman. sedang bukan tidak bermazhab, bermazhab tapi semua mazhab itu dirangkul tidak konsisten dengan satu mazhab hal itu dibantah oleh ustadz khasilias begini nih bermazhab yang benar begini nih bermazhab yang sempurna Ya. oke sebelum kita mendengar ceramah kali ini seperti biasa saya mereaktif ingin mengajak anda semuanya khususnya umat muslim atau yang sedang nonton video ini untuk selalu dan terus selalu istiqomah membiasakan diri bersolawat terlebih dahulu kepada baginda Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Allahumma wasallam wa Muhammad wa Alaihi Muhammad mudah beliau kelak senantiasa memberikan pertolongannya kepada kita semua Senantiasa memberikan syafaat yang juga kepada kita diambil keamanan nantinya Oke, okay. seperti videonya, jom kita tonton bersama-sama, let's go Kalau tak pegang mazhab jadi wahabi, tuan-tuan, tuan-tuan mazhab apa? Oh, tuan-tuan mazhab apa? Tuan-tuan mazhab apa? Syafiq, betul kan? Betul mazhab Syafiq ya? <coughs> Saya tanya ni Kita beli barang kita sebut tak saya beli saya jual? Ha? Boleh. Kita beli barang kat Tesco. Kita beli barang kat mesin. Sebut saya beli saya jual. Kita pergi dobi. Dobi layan diri kan? Letak masuk duit dalam tu, apa, apa dalam mesin token tu keluar token masuk dalam dalam tu. Ada sebut saya beli saya jual ada. Ada, ada kan? Ya. Bukan mazhab Syafi'i tu. Oh. Mazhab Syafi'i tak sah tu. Imam ni sebut tak sah. Iya. Yeah. Tapi kita ikut ambali sah. Kita bayar duit zakat. Zakat tak bayar pakai duit. Uh, Mazat Syafi'i tak boleh bayar pakai duit. Bela lembu kena bayar lembu. Bawa lembu pergi zakat. Kita ikut Hanafi. Kita pergi bank nak beli nak beli motor. Kita ikut Mazat Maliki. Kita buat financing, Islamic financing. Kita ikut Mazat apa ni, uh, Maliki untuk kata janji itu wajib untuk ditunaikan kalau tak boleh ambil tindakan mahkamah kita ikut maliki hmm. kita tempah barang tempah seluar tempah baju Melayu untuk raya ada tak kita bayar deposit je dulu kita tak bayar penuh kita pergi kedai jahit kita bayar deposit je kain harga dia RM90 upah RM30 RM120 contoh maka kita kata bayar RM30 dulu kot hmm. tak bayar penuh sah tak ikut mazhab syami tak sah kita ikut Hanafi istisna Boleh bayar penuh, boleh bayar separuh. Kita ikut hmm. Hanafi. Makna kalau tak ikut satu mazhab? Jadi Wahabi. Semua kita. Ya, betul, kita... Juga, betul juga, teman-teman ya. Makanya kenapa bermazhab itu wajib, tapi tidak hanya bergantung kepada satu mazhab. Kita cari mazhab yang lebih sempurna lagi, teman-teman. Kalau -teman. Imam tidak memperbolehkan dengan cara begini, kita cari yang lebih mudah lagi, seperti Hambali misalnya. Itu, teman-teman ya. -teman. Jadi mudah kita beragama Islam kalau tidak konsisten dengan satu mazhab teman-teman ya. Oke, okay, kita dengarkan daripada Ustadz Kazim Ilyas bagaimana tanggapan beliau. Apakah kita perlu dengan satu mazhab? Apakah kita perlu dengan berbagai macam mazhab? Teman -teman, ya. Saudi, contohnya ke Saudi. Uh, misalnya yoga perempuan tidak dibenarkan mandi. Itu di Saudi. Balik ke Malaysia, saya tanya pada sahabat saya, kenapa perempuan tidak boleh mandi di Saudi? Di Malaysia saya kata Bukan kata kereta Bulu lozor dia bawa Lepas tahun pun dia bawa Tapi kenapa di sini tak boleh bawa Dia kata kerana perbezaan budaya Tempat uruf. Kalau di tempat kami Kalau perempuan bawa Akan ada tujuh kereta akan ikut di belakang hmm. Dan entam dia punya bonek bu kereta Bila berhenti kereta ni Hilang lah perempuan tu Sebab tu dia pantang tengok perempuan itu nama dia uruf keadaan berbeza itu yang timbul isu hari itu tentang DNA apa nama babi misalnya Urus babi ini kena tembal, babi. Dia sebut tempat babi ini kena sebut yang jadi nyiru dengan orang yang kena babi dia kena sebut dengan Lapas yang tebal ya, babi mungkin di tempat lain sesuai perkataan DNA babi itu halal ataupun selepas melalui proses ini dan sebagainya tetapi di Malaysia Boleh sampai tahap itu lambok-lambok lagi makanan yang halal Kenapa awak nak cari dia yang halal yang, yang babi Jangan bawa benda itu ke tempat kita Jadi yang ni yang tuan-tuan kena tapis Ada benda yang boleh kita sampaikan Satu bentuk pembaharuan Satu bentuk kemodenan Satu bentuk benda yang boleh memajukan tanah air kita Tetapi ada benda yang kita hanya simpan untuk kita je Untuk kita je Yang kita boleh tengok tempat, tempat orang Kita boleh belajar Saya bila berjalan ke seluruh banyak tempat dalam dunia ni tuan-tuan Saya tak bawa keseluruhannya balik ke tanah air saya Dalam ilmu pengajar saya Kalau saya bawa semua tuan-tuan, huru-hara kita Cuma kita bawa Untuk orang faham Untuk orang buat penilaian hmm. Untuk orang Tapi untuk kita nak paksa orang Mengikut pahaman kita, salah ha, Supalah tuan-tuan tentang mazhab Tuan-tuan di sini mungkin ada orang Turki Mungkin ada orang Pakistan, mungkin orang daripada Somalia dan sebagainya, masing-masing bawa mazhab Kadang-kadang timbul masalah gaduh. Isteri pergi belajar kelas sana. Ustaz mazhab lain mengajar. Suami mengajar kelas sini mazhab lain pula mengajar. Balik ke rumah bertemu. Yang dia kata tak batal, yang dia kata batal. Isteri kata batal lain sembahyang. Suami pula kata tak batal, pegang isteri. Tak, tak aja dia pegang batal. Abang dah batal saya abang. Aku tak batal kata. -kata. Astaghfirullahalazim. Gaduh lagi bini tu. Baik, tentang masalah mazhab. Tak payah kita nak tekak tentang <tuh> Tak payah. Betul. Mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah adalah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. <tuh> ya tu. ASWG ni tuan-tuan ikutlah. Masing-masing betul. Tapi Hambali, Maliki, Hanafi. Betul ke? Tak payah nak kelang kabut. Tak payah nak bincang masalah jari telunjuk masa tahiyat. Tegak ke? Atau pusing-pusing? Yang salah tangan dia pusing. Ashhadu an Itu salah. Kita harus diperdebatkan itu ya. Pusing lah, Allah. Tak payah tuan-tuan ya. Tuan-tuan teruskan semayam macam biasa. Sebab orang sebelah kita jarinya pun pusing-pusing. Tak payah tengok jari dia. Maka kita tak usah. Pun, Nau, ]uh. pun teruskan jawab punya lah. Pasal apa nak ikut dia? Eh, hey, tak dia balik pada soleh Ustaz. Bukan kita tengok yang itu. Sebenarnya Hanbali pun ikut Syafi'i. Anak uh, Hanbali Han pun ikut anak Apa nama anak Rasulullah? Syafi'i pun ikut Rasulullah. Masih-masih anak anak murid dia. Shep. Syafi'i, Hanbali anak murid pada Syafi'i. Maliki ada Syafi'i pun anak murid pada Maliki. Semua tak ada pun salah. Semuanya datang daripada Rasulullah. Contoh saya buat. Contoh saya buat. Mazhab Hanbali. Mazhab Hanbali kalau imam gaduh, imam sakit. Imam sakit. Dia tak boleh solat berdiri. Dia solat duduk. Maka bagi mazhab Hanbali, semua orang jemaah kena duduk. Sebab tu imam duduk. Mazhab Syafi'i, kalau imam sakit, terpaksa solat duduk, makmum berdiri. Ini perbezaan yang ketara. Yang Hanbali semua kena duduk. Yang Syafi'i, imam saja duduk. Makmum berdiri. Dua-dua betul. Dua-dua ni ikut Rasulullah. Satu hari Rasulullah memimpin 30 orang sahabat-sahabat pergi Rasulullah naik kuda Sampai satu tempat Rasulullah jatuh Pinggang Rasulullah ni bahagian ini, sakit Rasulullah tidak boleh berdiri Bila sampai masuk waktu solat Rasulullah jadi imam Nak solat, Rasulullah duduk Dan Rasulullah minta sahabat duduk Itu pegangan amali Ketika Rasulullah nak, wafat Rasulullah masih jadi imam Rasulullah duduk Bila Rasulullah duduk, sahabat pun duduk Rasulullah kata, kamu bangun Biar aku seorang saja duduk Itu pegangan mazhab syiah Dua-duanya daripada Rasulullah Dua-dua betul Itu pula betul tuan-tuan Yang tak betul je bila tuan-tuan tak nak ikut mazhab Saya tak nak ikut mazhab Mazhab-mazhab ni kamu lah kan? Sepuk mazhab pun tak betul oh. Saya tak nak ikut mazhab Mazhab-mazhab ni mana ada Ustaz Hmm sepuk mazhab pun tak betul Iya Terkadang kita salah melafalkan saja tuan Mazhab atau mazhab Itu kan ya Ada yang seperti itu Sebenarnya sama aja sih empat, satu campur tiga, empat hmm. pun salah kita, dua-dua empat pun salah kita lapan campur dua, sepuluh, lima campur lima sepuluh, satu campur sembilan pun sepuluh jawapannya sepuluh juga masing-masing mengikut jalan yang betul dengan syarat empat tadi jadi tuan-tuan di sini tak payah nak keliru, tak payah nak kata aku betul, aku betul, tidak ada yang salah semuanya mengikut kepada pegangan yang betul Maka kita di Malaysia Supaya tak ada orang gaduh-gaduh Supaya orang tak nak bising-bising Sebab tu Malaysia mengamalkan mazhab syafi'i hmm. Tersef salah Itu tujuan di Malaysia Fatwa-fatwa kita semua bersandar kepada mazhab syafi'i Supaya tak ada kelam kabut Saya boleh amalkan cara semayang Hanafi Saya boleh amalkan cara semayang Hanbali Tapi kalau saya amalkan di hadapan masalah, orang yang syafi'i Tidakkah timbul masalah? Masalah besar sebab tu Imam Mekah Bila datang semayang di Malaysia Dia jadi Imam Dia tetap baca Bismillah Dia balik ke Mekah Dia tak baca Bismillah secara jahat Dia jadi Imam di Malaysia Tak kira lah Sudais ke Apa nama apa nama Imam yang lain ke Datang semayang di Masjid Negara Putrajaya Bismillah dia Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Sebab aku berhadapan dengan orang-orang syafi'i Bila dia balik ke Mekah dia style Allah Allahu Akbar. Bismillah dia sir. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tak jadi masalah. Nah, jadi yang masalah pada kita sekarang ialah kita nak paksa orang ikut yang aku punya. Nah, yang tu masalah besar tu. Bila kita paksa orang ikut kita punya. Ha, nah, yang ni lah yang sedang berlaku. Hmm. Di Malaysia perpecahan bukan kerana berlaku setakat politik. Perpecahan berlaku kerana aliran-aliran agama yang nak dibawa dan lebih malang dipaksa orang untuk mengikutnya. Ha, maka timbullah banyak perselisihan di Malaysia misalnya perselisihan tentang uh, semayang, perselisihan tentang zikir, perselisihan tentang itu, tentang ini. Jadi yang pening kepalanya siapa? Ah, ha, jadi ustaz-ustaz. Saya pun pening kepala tentang nak selesaikan banyak masalah. Ha, jadi kita duduk di sini sekadar kita kutip ilmu. Kita ambil pengalaman balik ke tanah air kita kena fikir apa benda satu benda yang tidak boleh yang kita buat supaya tidak menggemparkan masyarakat. Hmm. Contohnya saya buat tentang masalah kubur. Membina binaan di kubur adalah makruh bukan haram. Jangan tuan-tuan kata haramlah membina binaan di kubur. Ambil bulldozer, tolak. Lori tanah semua dah tunggu tepi kubur. Ambil pet dalam batu desa semua. Kenapa kamu tolak ini? Haram oh, kata dia. Menimbulkan perselisihan dan pergaduhan itu lebih haram. Anak cucu buat kuno pedang. Berani kamu robohkan patung dia bunuh kamu. Yang mana dah buat jalan. Yang mana yang nak masuk asrama baru buat peraturan. Yang mana faham-faham, tak faham tak? Oh, baru. Yang mana nak masuk hostel baru, buatkan peraturan. Tidak ada binaan, Sekarang desa cukup. Sudahlah, lebih lagi Smooth and stay Jangan buat satu perubahan Lain kalau benda tu haram Buatlah Benda tak sampai pada haram Kenapa yang kamu nak marah Sepuat kerajaan binaan Akhirnya keluarga ikut cakap kamu Dia ambil cangkul Dia rosakkan segala binaan kubur Tak bergaduh dengan puak selera dia Aku pun mengaji gamur lah Seorang cangkul, seorang pedang. Sekejap. Yang mana dah masuk asrama lama Biar lah Dua yang Yang mana bakal-bakal masuk asrama baru ni Buat peraturan Tidak ada sebarang binaan di kubur ini Dia adalah makro Nah, bukankah itu lebih baik? Sebab tu teknik dan yang dipakai kepada kita Ialah ikhra' Ayat yang pertama sekali yang kita pakai Yang diturunkan Ialah ikhra' Ikhra' bismillah bikal khalaq Apa makna ikhra' Baca menuntut ilmu membaca dan menuntut ilmu kita sentiasa membaca saya teman-teman ya saya sedikit berpendapat boleh kan membina binaan di atas kubur itu sebenarnya nggak boleh teman-teman ada contoh dari dari nabi madhab siapapun yang memperbolehkan please jangan teman-teman ya jangan ikuti karena emang membuat bangunan untuk membina kuburan menjadi bagus di semen, di keramik itu gak boleh hukumnya itu itu menyimpang dari hukum, hukum agama Islam teman-teman ya menyimpang banget gak boleh lah mohon maaf saya katakan gak boleh teman-teman ya oke ya, kita lanjut membaca setiap hari kena baca ya setiap hari kena baca tambah baca Quran bukan sakat baca ya, saya dah sebut lama tadi tentang ayat yang daripada surah Luqman saya cerita tadi panjang lebar tentang apa nama kisah Piramli dengan Lakunya. Itu apa? Oke, teman-teman, ya, itulah video reaction hari ini. Kita sudah mengaji bersama tentang bagaimana hukumnya kita bermadhab. Teman-teman, ya, apakah itu boleh, tidak, atau wajib? Teman-teman, ya, dan saya katakan, -kata itu wajib. Teman-teman, bermadhab itu wajib banget karena kita mengenal sosok Nabi Muhammad SAW itu daripada tokoh-tokoh mazhab ini teman-teman kalau bukan daripada mereka beliau-beliau itu yang sudah meninggal pada tahun dulu dulu kita tidak bakalan tahu seperti apa sosok nabi bagaimana sunnah nabi kita agak bakalan tapi bermazhab dengan satu mazhab itu kurang sempurna kalau menurut saya teman-teman saya sependapat dengan Dr. Zemi bermazhab dengan satu mazhab itu kurang sempurna mana-mana mazhab yang kiranya membuat kita mudah melakukan uh, sunnah itu ikutin teman-teman ya jangan mengambil yang lebih yang ruwet yang sulit seperti itu oke buat teman-teman yang suka dengan video ini silahkan bantu dengan cara menekan tombol like komen, dan share mudah-mudahan video ini bermanfaat penuh dengan ilmu penuh dengan pengetahuan penuh dengan keberkahan penuh dengan tentang pahala amin amin alamin baik kita akhiri dengan kalimat hasbunallah wa wakil maula wa nasir wa, la wa la kita berikutnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh